Macam mana you punya assignment? Dah siap? Ada yang dah siap? Dah buat ke? Belum lagi dalam proses. Okay, so yang bawa material tu boleh buat dekat kampus lah. Dah start buat dah. Dah start buat dah. Okay, if you need any help untuk test kat lab ke, you bagi tahu lah. Okay, so maybe siapa yang tak ada apparatus yang tak buat lagi testing tu, you can propose to do in lab. Later boleh PM saya lah. Okay, so before we continue on the lesson ni, semua dah tengok video on stability, right? So, can someone tell us what you understand regarding the stability? Ada siapa nak bagi tahu sikit apa you faham related based on buoyancy dengan stability? Amin ke, Anisha, Arif? Can someone? Ada tak? Salam. Oh, line saya sangkut Saya kat office ni, dengar tak? Boleh tak check balik, dengar tak suara saya? Dengar. Dengar, Doktor. Yang lain okey? Doktor. Okey, yang dengar tu boleh ceritakan sikit apa yang faham? Dia boleh terangkan metacentric height ke? YCG, apa beza YCG dengan YCB? How you determine the object stable or not? Ada. Semua dah tengok video kan? Anything that you understand regarding the buoyancy dan juga stability. Apa dia punya correlation ke? Dengar cuma sekat-sekat. So sekarang dah okey ke belum? Okey. Okey. Sekat-sekat Faris Hilman kata. Oh, ada yang kat library, bagusnya. Good. Okay, tak apalah yang sekat-sekat tu mungkin you boleh try ni sikit kot. Ubah log out masuk balik ke. You try. Okay, someone. Siapa nak explain sikit sebelum saya terangkan sikit samples dia. Ada tak? Anyone? Okay. Okay, Arif. Okay. Okay, good. Okay, very good. Good information. So, kita kena cari YMC dengan YCG. Jadi, kalau YMC lebih besar, dia stable. Okay, so let's go through what you learn based on the video. Okay, so basically the video show you on equilibrium floating, stability of the submerged body and also the floating body, as well as the metacenter and metacentric height. So you should understand what is metacenter and also metacentric height. So the learning outcome is to evaluate the stability of floating body and also define the metacenter and also metacentric height. So this one you akan buat lab dia semester 4 kot, semester 5, semester 4. Okay, you akan ada buat lab untuk hydraulic dan fluid. So this is include lah metacenter dan metacentric height ni. Okay, let's see
on the definition, so untuk stability kita ada weight. So we calculate weight as mass times gravity. Gravity ialah 9.81. So dia akan act through the center of gravity of the body. Okay, so you have center of gravity. Here you can see CG. CG is center of gravity. So the weight, dia punya arrow is ke bawah. Okay, and then you also have upthrust. Upthrust ialah FB. So buoyant force pun dia akan ada their own center, which is called as center of buoyancy. Okay, so we can see the different stable and unstable condition. If the center of gravity is below the center of buoyancy, this will be a righting moment. So the body will be stable. Okay, maksudnya center of gravity ni mesti berada bawah daripada center of buoyancy. Okay, bila center of gravity atas daripada center of buoyancy, the body ada possibility untuk overturning and it's considered as unstable. Okay, maksud stable ni bila dia tilt ataupun dia sengit ke kanan atau ke kiri, dia boleh balik kepada normal position, that is considered stable. Kalau unstable, dia sengit dan dia tak boleh balik kepada original position dan dia terus terbalik. That is called as unstable. Okay, bukanlah stable ni tak boleh sengit, dia boleh sengit. Dia akan sengit lah bila overload kat sebelah kanan ke sebelah kiri. But finally, it can back to the original position. Then we consider as stable. Okay, and then you should know to make a diagram. So kena lukis lah. So weight act to the bottom, FB act to the upthrust, and then we also need to label the center of gravity and also center of buoyancy. So from this picture, you boleh recognize lah what is different between CG and CB. Okay, CG adalah center untuk the whole body. For example, you have cylinder. So center of gravity adalah center of the whole body. This is CG. Okay, center of buoyancy maksud dia center objek yang tenggelam je. So for example, dia tenggelam takat ni, 1/4 for example. So CG dia adalah CB. CB adalah center bahagian yang tenggelam. So that is the difference between CB and CG. So you can see here CB dekat bahagian bawah. Okay. So ini bila ada tilt, dia akan berubah. CB akan berubah jadi CB up. Dia ada tanda calik kat atas ni. Okay, CG dia takkan berubah. Okay, jadi kat sini sebab tu kita tentukan YCB. YMC akan compare dengan YCG. Sebab nanti YCG ni takkan berubah. That's why untuk tentukan stability kita compare YMC dengan YCG, not YCB. Okay, sebab YCB ni akan berubah jadi susah nak tentukan. So that's why we calculate YMC and also YCG. Okay, ni dia punya ayat lah. The center of buoyancy move relative to the body from CB to CB upper. Ada tanda. Okay, and then let's see on the metacenter. So metacenter is the point at which the line of action is on the upthrust. Cut the original verticals of the center of gravity at the center of gravity. Okay, so this is the MC.
Okay, metacentric height ialah YMC, the height of the length of MC sampai ke bottom. Okay, so you can see here MB ialah jarak MC dan juga CG sampai center of gravity to the CB. Okay, so you can see from the sentence here, metacenter dia adalah line yang vertical sampai ke center of gravity. Okay, so you have here, MC adalah sampai CG sahaja. Dia sampai center of gravity, ni MC. Okay, and then MB ni adalah MC tambah dengan jarak antara CG dengan CB. Okay, jarak antara center of gravity dengan center of buoyancy kita panggil YCG. Okay, how we calculate MB? Kita guna second moment area. Ni second moment area dah belajar daripada hydrostatic force sebelum ni. Kita bahagi dengan volume yang tenggelam, VD. Okay, let's see on the procedure how we calculate, how we determine the stability of the floating body. Okay, basically untuk soalan buoyancy, dia tak tanyalah buoyancy saja, dia mesti sampai stability. Okay, so kita boleh continue daripada calculation sebelum ni, buoyancy, and then bersambung dengan calculation stability. So, untuk this one, you dah calculate daripada buoyancy. Determine the positions of floating body using the buoyancy principle. Ni samalah, kita kena lukis dia punya forces. Okay, for example, we have the weight, FB. Okay, kalau dia ada ikat dengan tali, you boleh tambah lagi satu force, tension. Okay, any forces that involved in the floating body, you should be able to draw. And then for the next step, kita nak calculate YCB. Okay, YCB ni kalau untuk triangle, untuk cylinder, dia boleh bahagi dua saja. Okay, contoh yang tenggelam adalah 4 meter. So YCB adalah 1/2 daripada 4. Condition ni akan berubah bila bentuk dia cone, triangle. Okay. So untuk cone kita boleh guna 1/3 atau 2/3. Untuk triangle. Triangle dia boleh jadi 1/3 atau 2/3. Okay, untuk cone dia punya center of gravity atau center of buoyancy dia boleh jadi 3/4 atau 1/4. Okay, tengok dia punya keadaan terbalik atau tegak. Okay, that is for YCB, and then for YCG pun sama, the same thing. Beza dia adalah dia punya height. YCG ni ketinggian penuh, tinggi penuh. YCB ni adalah tinggi yang tenggelam sahaja. So that is the difference lah. Tapi step untuk kira dia sama je, 1/2 untuk silinder atau rectangle. Ataupun circle, and for cone dengan triangle sama. Okay, and then we need to calculate the I. Untuk kira MB, kita tahu I dulu lah. Okay, untuk triangle dengan cone, macam mana kita nak tentukan I dia? Dia yang ada idea tak? Sebelum ni tak ada belajar kan? Second moment area untuk cone tak ada.
Okay, untuk second moment area cone dengan triangle ni, kita tengok dia punya shape daripada pandangan atas. Okay, contoh shape cone ni, you tak boleh guna for moment area for the whole cone. Sebab cone ni mungkin tenggelam 3/4 atau mungkin dia boleh tenggelam 1/4. Okay, so we follow the area yang pada pandangan atas. So kalau you pandang daripada pandangan atas, shape untuk cone ni akan nampak circle. Kat sini akan ada circle lain lah. Kalau tenggelam kat sini. Kalau tenggelam kat sini, circle dia akan jadi kecil. Okay, so for the second moment area untuk cone, ialah circle. So we use the I is pi d squared over 4. Okay, untuk triangle ni dia akan mungkin petak lah dia punya shape. So we can use rectangle ialah BH cube over 12. Okay, lepas dapat MB, then only we calculate the distance between MC tadi. So we have YMC equals to YCB tambah dengan MB. So we get the YMC. Okay, last kali kita compare, tambahlah sikit kat sini. Last kali we need to compare YMC dengan YCG. CG need to be compare ataupun lebih besar daripada YMC. Okay, so saya rasa you all dah go through this one kan? Boleh tak untuk silinder ni, okay tak? Boleh tak part yang tak faham ke, yang you all nak tanya? Tak ada So saya tak terangkan lah kot yang ni sebab you dah tengok kat video kan. So kalau ada soalan boleh tanya saya lah. Okay, so you can see here, dia follow je step yang diberi. Okay, this one saya dah mention. This one masa you calculate buoyancy, you kena mention this one. Make assumption vertical is 0. Okay, this one you kena buat. And then they calculate VD. Buat formula untuk, base formula untuk buoyancy ada rho G VD. Okay, and then for weight ialah rho G V object. Okay, this one stability punya part lagi. No, buoyancy. Ni you dah belajar on the previous class. This is for step for buoyancy. Okay, and then baru kita buat step untuk stability. So the second moment area here, dia guna circle. Sebab dia kata section cut by free surface. Okay, untuk silinder, bila pandangan daripada atas, you akan nampak circle. Okay, tapi dia ada, untuk silinder dia tak ada trick lah. Sebab throughout, bila you rendam 1/4 ke, 3/4 ke, dia punya radius dia sama je. Sama kan, bulatan dia. Kalau cone susah sikit. Okay, sebab you need to find the new R. Cone kan. Kalau tenggelam separuh, dia dah lain dah dia punya R. So it's your work lah to find the new R. You cannot use simply the R for whole cone. So basically kita akan tolak large cone, tolak small cone. Okay, last kali you need to tulis sikit statement. Is it unstable ataupun stable? Okay, ni sama juga triangle. Sama je step dia. Okay, this one dia ada different sikit.
because it has the combinations of shape lah. Kat sini you ada 2 triangle dan 1 rectangle. Okay, so last kali dia punya volume tu kena tambah. Okay, so step dia sama. Cuma area dia, you kena kira area of 2 triangle plus 1 rectangle. Boleh go through again if you don't understand. Kalau tak faham boleh tanya saya juga. Okay, so you can see here untuk I dia, kita guna LB cube over 12. Ataupun AB sebelum ni you belajar BH cube over 12. Okay, dia guna petak. Dia punya section cut. Okay, so this one you need to try yourself later. Saya nak tunjuk, kita buat sama-sama lah, sokon. So you can try this one by your own. So saya nak bagi yang lebih kompleks sikit soalan. Basically soalan exam dia takkan bagi directly satu je lah. Mungkin dia akan ada dia punya different condition. Okay, now you can see my question ke? Nampak tak? Nampak doktor. So basically dia akan bagi different shape ataupun dia akan bagi different material. Okay, contoh soalan yang tadi, bahagian bawah adalah lead, atas adalah wood. Okay, dia akan susahkan sikit soalan sebab markah dia 15. So kalau directly, basically kita akan dapat 8 markah. Okay, because they have different condition, so the marks will be higher lah, 15 marks. Okay, so boleh baca dulu soalan. So saya bagi dalam 5 minit kot, you boleh try sikit-sikit. So bila nampak soalan ni, what is the first step you need to do? Okay, boleh cuba sekejap, 4 minutes.
Okay. Boleh ke? Okay, what is the first step that you might do? You can do. You perlu buat. Habis. Full body diagram. So, you boleh label daripada soalan conical boy 2 kilonewton, 2000 newton. So, cylindrical load. So, yang atas ni nampak macam petak kan? Tapi dia sebenarnya shape dia cylinder. Okay, you have to read from the question lah. So, sometimes you boleh silap because of you can see this one, you ingat adalah petak. So, you kira dia punya 1/0.380 mm ni, dia punya volume, area. Salah lah sebab dia cylinder. Okay, and then this one, dia bukan guna typical water. So, sometimes ada yang silap guna 1000 as the density of water. So, this one dia bagi 1.025, which is sea water. Okay, first, draw the label body diagram tu. So, dia punya weight mesti start daripada center of gravity dia lah. Okay, so you have weight 1 for conical. And then we also have weight 2. So, dekat center of cylinder ni ada weight 2. Boleh label lah. Okay, how about buoyant force? Ada satu ke dua buoyant force? How about the buoyant force? Buoyant force ada satu ke dua? Dua kan? Satu. Satu je sebab yang terapung satu je. So, buoyant force ialah daripada center of buoyancy. You kena agak-agak lah lukisan tu. So, yang tergelak adalah bahagian bawah ni. Mana pula saya punya pen. Okay, so you kena center of buoyancy mesti separuh daripada yang tenggelam. So, agak-agak lah kat sini. Center of buoyancy. Dia tak boleh dekat center of gravity. Sebab buoyant force dia adalah pada center of buoyancy. So, you have one center of buoyancy. Sebab yang silinder tak tenggelam. Yang tenggelam hanya cone sahaja. Okay, and then after you draw the full body diagram ni, you bolehlah buat assumption. Assumption vertical forces is equals to 0. So, FB is equals to W. Macam tu je. Okay, and then you have to ini adalah general. After you make assumption general, you kena make assumption, you kena buat equation based on the photo ni. So, FB dia satu je, so dia ada dua weight. Okay, so weight kat sini dia jadi weight 1 plus weight 2. Boleh? Setakat ni okay? Okay, now can you determine the weight ni? Masukkan. Rho GV ni kita masukkan teruslah. Buoyancy punya formula ialah rho GV. Rho GVD. So, the weight 1 plus weight 2. Okay, and then kita masukkan 1025, density G dia 9.81. So, we have unknown VD. And then weight 1 tadi you label cone kan? So, 2000 Newton. Tambah dengan load of cylinder 200. Okay, now what is the VD?
Berapa BD? Dapat tak BD? Anisha Iliana. Dapat tak BD berapa? Kejap. Okey. Bidah ke? Abidah boleh bantu. Berapa BD? Dah kira dah? Saya dapat 0.219. Okey. 0.219. Okey. So 0.219 ni you dah tahulah. Volume untuk cone yang bahagian bawah ni. Okay, so banyak yang kita tak tahu untuk cone ni. You tak tahu tinggi dia. And then kita boleh represent as apa-apalah B ke C ke D ke. Boleh label lah. And then we don't know the new radius. Okay, so basically you boleh gunalah information yang ada. So you can imagine ni macam imagination on the perubahan of the bentuk lah. So you have 1, kat sini 1. And then tinggi dia 3. Okay, so dia berubah jadi another radius. And berubah kepada height yang berbeza. So you boleh imagine X and Y lah. So 1 ni kita represent as X. 3 ni dia jadi Y. Sebab kenapa kita buat macam ni? Sebab kita nak dia ada satu je unknown. So if you can see here, dia ada X dengan Y. So susah lah nak cari. So you need to samakan dia punya unknown. So X over Y ialah 1. X 1 tadi kan? 3. So kita ada change of Y dengan change of X. Okay, so kita boleh buat Y. Jadikan Y sebagai, jadikan X sebagai unknown. Betul kan? XY 1/3. Kita nak avoid ada pecahan ni. So kita make Y as the unknown. So you can get Y equals to 3X. Okay, kenapa kita tak buat X sebagai unknown? Bila you buat X sebagai unknown, dia ada pecahan. So X ialah 1/3 Y. Susah nak kira sebab ada pecahan kan. So instead of we need to make it simple sebab kita nak masuk dalam equation. So nak avoid careless mistake, so we use Y equals to 3X. Okay, and then we need to substitute into the VD lah. What is the formula volume of cone? Ada siapa tahu? Volume of cone. Anyone? What is the formula for volume of cone? Volume of cone. Good. So you have pi r square h over 3. Okay, so kalau you nak avoid color mistake, biasanya kalau dia bagi diameter, kita guna formula diameter lah. Sometimes you macam confuse, you letak je R ni 1. Padahal R ni adalah 1/2 kan.
So we use formula for diameter lah, phi d squared h over 12. Okay. So kita dah ada VD nilai ni. So let's masukkan dia punya nilai. So you have pi, d is 1. Sebab kita tak tahu d dia ni, kan kita nak cari nilai yang baru kat sini. So kita represent as x. Yang tak tahu ni. Okay, so dia punya d adalah x square. H berapa h? H tadi y kan? Kita tak boleh guna 3 sebab dia adalah perubahan, dia dah berubah nilai y ni yang tenggelam. So the y adalah 3x. So that's why kita nak samakan dia punya unknown, so kita boleh set solve. Sekarang kita nak cari x saja, tak adalah x dengan y both kan. Okay, so divided by 12. Sebab kita guna diameter. So you get 0.219. So now can you find the x? So apa nilai x? What is x? Dapat dah nilai x. Faris ke? Putri? 0.653. Tak dengar semula. 0.653. Doktor. Okay. Siapa tadi? Alif. Okay. So sekejap saya tulis. 0.653. Okay. So kita sekarang nak tahu tinggi yang tenggelam sebab kita nak cari YCB kan. Okay. So yang tenggelam ni adalah 3x. So y adalah 3x. So you can get the y. So what the y now? So y? I don't know. Mana kalkulator saya? Sekarang saya lah. Boleh. Apa y? 1.959. Okay. 1.959. Okay. Okay, then kita boleh buat step untuk stability. Kena cari YCG. YCG tadi saya mention center of gravity untuk full body. So center of gravity ni ada dua lah sebab ada dua shape kan, dua benda yang berbeza. So YCG untuk cone ni apa YCG untuk cone? Tadi saya mention untuk cone kita guna 1/4 dengan 3/4. So it's like this.
Ada cone. Okay. So yang bahagian bawah ni, ini dia punya center. So here is 1/4. Yang atas ni 3/4. So which one we need to use now? Nak guna 1/4 ke 3/4? 3/4 lah. Bahagian bawah yang tenggelam ni 3/4 kan? So kita boleh guna 3/4 darab dengan tinggi hole Dia bukan tinggi yang tenggelam. YCG adalah full height. So 3/4 daripada 3. Okay, that is YCG untuk cone. And then we also have YCG untuk silinder. Silinder tadi saya mention dia sama je dengan rectangle. So bahagi 2 je. So tinggi ni 0.380 mm tukar kepada meter. So 1/2 darab dengan 0.38. Milimeter tukar kepada meter bagi 1000 kan? Betul tak? Bagi 1000 lah sebab mili. Mili adalah 10 kuasa negatif 3. Okay, so you get 0.38. Okay, so what is the YCG ni? What is the YCG for cone? 2.25. Thank you Putri. Okay, untuk triangle ni, untuk silinder 0.19. Okay, so betul dah ke untuk silinder? Untuk silinder ni, siapa yang still ingat lagi? Kalau kita kira center of gravity ni, kita kena tambah dia punya length daripada bottom ataupun daripada surface. Okay, so sekarang kita decide untuk kira pada bottom. That's why we choose 3/4. So, untuk YCG ni, dia dekat atas. So, dia kena tambah dengan yang bawah ni. Okay, so dia ada tambah 3 kat sini. Okay, jarak daripada bottom of the cone until here. So, you have 3. So, Putri berapa? Dah tambah 3 tadi? Yang awak kira tadi tambah 3? 3.19. Okay, 3.19. Okay, so step dia sama je untuk YCB. Tapi kita tukar dia punya height. Okay, so YCB adalah yang tenggelam. Jadi ada satu je YCB. Sebab yang tenggelam tadi cone saja. So we need to know the YCB untuk cone, which is sama 3/4 darab dengan tinggi yang tenggelam saja. So tinggi yang tenggelam tadi 1.959. So 3/4 darab dengan yang tenggelam 1.959. Okay, untuk YCG ni, don't forget to calculate the total. Sebelum ni, you kira HP total. So, sama je lah. YCG total, dia akan jadi 2.25 darab dengan dia punya force. Force dia adalah untuk cone 2000.
And then 3.19 darab dengan dia punya forces 200 bahagi dengan 2,200. Bagi dengan total. Okay, you kena calculate YCG total equals to 2,000 forces darab dengan dia punya height 2.25 and then 200 darab dengan tinggi dia 3.19 bagi total of the forces 2,200. Okay, can you give me the answer for YCB dengan YCG? Berapa, Faris? Koyum? Nazril? 2.335. Okay. Good, thank you. 2.335. Okay, YCB ni you calculate lah. Okay, so next step apa? Next step, cari I, second moment area. Sebab kita nak cari MB. Okay, so second moment area dia guna cutting. Dia punya cross section, cut. So, cut dia adalah bulat kan? Cone. So, we use pi d squared over 64. Okay, after you get the second moment area, you can calculate the MB. Berapa nilai YCB ni? Satu 1.469. 1 point. Kalian dapat sama tak? Dapat. Okay. Okay, boleh tulis. And then, what is MB? MB adalah I bahagi dengan volume. Volume dia 0.219. MB equals to I bahagi 0.219. So, boleh tahu jawapan MB ni. Dia punya D, I darab D adalah boleh guna D1 tak? Tak boleh kan? Sebab 1 tu diameter keseluruhan. So, diameter yang kita nak guna adalah new diameter which is X. Okay, so X adalah 0.653. So, pi D kat sini adalah pi
D0.653 jangan silap kat sini. We don't use the D untuk keseluruhan. Betul ke pi D squared lah formula dia? Betul tak? Second moment area circle apa? Pi D4, sorry ya. Pi D to the power, D adalah power of 4. Pi D4 over 64. Berapa I? Iman ada Iman. Najmi, Harith. Okey, dapat tak berapa ni? Boleh ke? Dapat 8.925 darab 10.3. Okey. Thank you. Siapa Puteri Abidah. Abidah, okey. So Abidah boleh teruskan kira MB ni? So you get, after we get the MB, kita kena kira YMC sebab we need to compare with the YCG total. Okay, so you get, find the NC. MC adalah YCB tambah MB. Okay, YCB tadi, berapa tak kawan awak dapat, saya tak tulis kat sini. Okay, so lastly, you can conclude sama ada YMC lebih besar atau lebih kecil daripada YCG. And then make a sentence, either the cone is stable or not. So now dapat stable ke tak? Dapat berapa YMC? Unstable. Very good. Unstable. Dapat berapa YMC? 1.510. So dia lebih kecil ke lebih besar daripada YCG? Dia 1.5 kan? So YCG 3. So obvious lah. Obvious lah YCG rendah kan? YCG lebih besar. Okay, very good. Thank you. Hopefully yang dah buat lawa-lawa ni boleh share lah kat group.
So other friend can learn from your calculation also. Okay, feel free to share with your friend. Dah nak tanya. Ya boleh. Yang compare tu YMC dengan YCB kan? YCG, CG. Kita tak boleh compare dengan CB sebab dia berubah. YMC compare dengan YCG. Okay. So YCG ni 3.19. Okay. Okay. So lebih besar, unstable. Okay. So maybe you can try a question from the tutorial and also this question. Ni. Saya dah tukar soalan dekat pen ni kan, betul tak? Pak Doktor. So boleh try ni. Saya nak bagi you all try juga. So you all boleh try dulu and kita discuss on next class. So saya nak minta lah sesiapa yang dah buat tu untuk present yang ni. Okay, and then you also can try from tutorial. So for the time being you kena study sampai stability lah dulu. Sebab your exam, your quiz untuk carry mark common test pada 18 hari bulan 12 hari Sabtu. Ada sesiapa yang macam tak free, ada vaksin ke, booster dose? Semua okey kan? 18. So masuk sampai stability ni. Pukul berapa? Sekejap saya check. 18 hari bulan pukul 9 pagi. So tak naklah ada yang tak bangun tidur lagi ke? Okay, so hari Sabtu 9 pagi. Masuk sampai stability saja. Boleh So I think I stop now. Kalau ada soalan boleh tanya saya terus. And you can completekan your assignment juga. So ada few times lagi sampai pukul 12. So you can discuss with your group regarding the assignment. Okay, thank you. Bye. Thank you, Doktor. Welcome. Doktor. Thank you, Doktor. Thank you, Thank you, Doktor.